Bekas Ahli Parlimen Raub Tengku Zulpuri Shah Rajapuji menafikan dakwaan beliau mengaitkan kerabat di Raja Pahang dengan kes rasuah bekas Perdana Menteri Najib Razak dalam ucapannya di Mentakab minggu lalu. Timbalan Setiausaha Agung DAP itu mendakwa pihak yang membuat dakwaan itu cuba memutarbelitkan kata-katanya. Beliau mendakwa tidak menyebut kerabat diraja, sebaliknya hanya orang besar empat Pahang. Semalam 20 laporan polis dibuat beberapa NGO Pahang terhadap Tengku Zulpuri di Ibu Pejabat Polis Daerah Kuantan berhubung ucapannya pada 19 Oktober lalu. Klip video ucapan Tengku Zulpuri menunjukkan beliau melabelkan orang besar berempat Pahang sebagai penyamun dan penyangak.